Radio Televisyen Malaysia RTM dan syarikat tekstil terkemuka negara Kumpulan Jekyll menjalinkan kerjasama strategik melalui perjanjian penajaan pakaian ikon berita perdana RTM. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata kerjasama itu sebahagian usaha mempertingkatkan imej stesen RTM selain mengetengahkan wajah baharu kepada dunia penyiaran melalui fesyen. Telah banyak transformasi yang telah dilakukan oleh RTM dalam berbagai-bagai sudut. Malah pada masa ini tidak salah kalau saya katakan RTM bukan saja mengekalkan sebagai satu saluran broadcasting yang mempunyai kewibawaan, yang dipercayai berita yang sahih dan sebagainya, tetapi juga mempunyai gaya persembahan yang cukup menarik dan tidak kurang daripada stesen-stesen televisyen yang lain. Beliau berkata demikian selepas majlis kerjasama antara Kumpulan Jekyll dan RTM di Ibu Negara. Kerjasama itu juga sebahagian usaha transformasi komponen berita dan ehwal semasa selain penambahbaikan kepada kandungan berita, penyampaian dan penampilan personaliti penyampai RTM. Kerjasama melibatkan tempoh 6 bulan dan pakaian tajaan mula diperagakan bermula 3 Februari 2022 setiap hari 8 malam di saluran TV1 dan saluran berita RTM.